Aku buat lagi pas. Bunyi kipas ni kuat betul. Sekejap. Assalamualaikum. Good morning. Waalaikumsalam. Sihat ke semua? Sihat. Alhamdulillah. Kalau tak sihat tu, cepat-cepat sihat ya insyaAllah. Semoga diberi kesembuhan. Okay, baru 30 orang ni. Okay, good yang kat YouTube pun. Dah tulis nama dah. Terus. Ni 7 orang kat YouTube. Baru 4 orang tulis nama. Okay, saya rasa ni tak apa kot. Jangan masuk lambat tak apalah. Kita nak bincang pre-UPS ni pun. Ni semalam susah ke pre-UPS ni? Kalau awak boleh buat pre-UPS semalam ni, insyaAllah nanti UPS 2 betul-betul awak boleh buat semua. Okay, siapa yang tak boleh buat, saya dah return dah markah. So, you tahulah mana sebenarnya, banyak mana markah you dapat sebenarnya. Okay, boleh tengok kat GC markah semua. Tak apa, kita bincang sama-sama untuk pre-UPS ni. Kira ini revision untuk chapter 3 dan chapter 4 lah. Soalan dia macam ni kot, lebih kurang. Okay. So,
Awak kena nak jawab UPS objektif, awak kena pandai susun masa. Maksudnya jangan habiskan banyak sangat masa nak fikir kat situ. Just try. So, contoh je macam soalan nombor 1 ni kan. Which of the following is not arithmetic sequence? Okay, maksudnya semua ni arithmetic. Kalau awak nampak sini kan, nampak dah. Negatif 10, negatif 8, negatif 6. Tambah 2, tambah 2, tambah 2. Confirm ya. 3, 4.5, 6, 7.5. Okay, nak senang you buat apa? You tolakkan kan. Sebab arithmetic dia beza. Beza, so you buat je T2 tolak T1 dengan T3 tolak T2. Sama tak? Itu saja. Okay. Negatif 8 tolak negatif 10 jadi 2. Negatif 6 tolak 8, 2. So, dia arithmetic. Yang ini 4.5 tolak 3, 1.5. 6 tolak 4.5, 1.5 juga. And then, untuk yang ketiga, 10 tolak 9, 1. 19 tolak 10, 10. Tak sama. Okay? Betul tak? 20 tolak 19, 1. So, dia ada hilang beza kat sini, 10 ni. So, ini bukan arithmetic. Maksudnya, C adalah yang bukan arithmetic. So, jangan fikir lama-lama. Terus je. So, soalan nombor 1, jawapan dia C yang bawah tu. Okay, kalau untuk nombor 2, given the 7th and 9th term of the arithmetic is 17 and 19. T7, 9, 17, T9, 19. Find the common difference. So, ini adalah arithmetic. So, you tahu, terus masukkan dalam Tn apa dia. So, this is equivalent to A plus 6D. This is A plus 8D. Okay. So, you buat apa? Kita ada 2 equation kan. So, 2 equation untuk 2 unknown. Kenakan simultaneous. So, ingat bila macam common difference, senangnya kita buat apa? Kita guna elimination. 2 tolak 1. Ini jalan paling pintas lah. So, 19 tolak 17, 2. A tolak A, 0. 8D tolak 6D, 2D. Direct dia D sama dengan 1. So, cari D je, cari A. Sebab dia minta common difference saja. So, jawapan dia 1 lah kat situ. Okay, kalau siapa rasa tak puas hati, terus cakap ha? Okay, soalan nombor 3. If S3 equal to T3 plus T2 for any given sequence, take the value of A. So, S3 ni apa? S3 is T1 plus T2 plus T3. Betul tak? So, S3 dia kata kat dalam ni adalah sama dengan T3 plus T2. So, what is T1? T1 is equal to, so you eliminate this, it will be 0. Directly, it's 0. Okay? So, you understand what means by S3 kat situ. Bukan directly guna formula je. Kena tahu juga S3 ni sebenarnya apa. Bukan setakat nak guna formula sahaja. Okay? So, untuk soalan nombor 4. Find the general term of geometric sequence. So, dia nak cari general term. Maksudnya kita kena tahu Tn of A equal to A Rn minus 1. Sebab apa? Geometric. Betul tak? So, you kena tahu apa dia A, apa dia R. So, what is the first term? Directly, we know it's equal to negative 2. And then, what is the R? So, R kat sini, you cari common ratio. So, bagi je lah. So, 1 bahagi negatif 1/2. Negatif 2. So, you dapatlah ratio dia negatif 1/2. Kuasa n minus 1. So, kat sini apa yang sebenarnya you kena buat? You kena simplify using rule of indices. Sebab tu saya cakap walaupun chapter 1, chapter 2, chapter paling awal, tapi dia adalah essential. Because you will use it on other chapters. Okay? So, kalau tengok jawapan kan, sebelum kita nak buat simplification tu, sebab itu akan ambil masa, kita tengok jawapan kita. Rasa-rasa yang mana elok?
yang mana akan jadi jawapan kita? Kalau you tengok kat sini macam tak logik. 1 negatif 1/4 tak logik. So kita buang. Yang ni tak logik sebab kat sini 4. Okay. So kita tengok kat bawah ni. Oh, negatif 1/2 ada kuasa N. Maksud dia semua ni kuasa dia N. Tak ada kuasa -1 kat sini. So apa you boleh buat? You buka lah dia. So negative 2, this one, A to power of M plus N is equal to AM multiplied by AN, rule of indices. So we have negative 1/2 to power of N multiply negative 1/2 to power of negative 1. Okay. So korang nampak macam pelik yang ni. Ini 4. Tapi tahu betul ke tak? Kita tengok. Negative 1/2 to power of negative 1. Apa sebenarnya tu? Bila kita guna rule of indices, negative 1/2 it's negative, but 1/2 is actually 2 to power of negative 1. 2 power of negative 1 of negative 1 to power over 2 to power of n. So this power of negative can be positive. It's actually negative 2 multiplied by negative 2. Multiply by negative 1/2 power of n. So this negative 2 sebenarnya 4. Walaupun tadi nampak macam tak logik, tapi R dia dah betul, okay. So jawapan dia sebenarnya yang mana satu? A, B, C, D. Of course lah B. Okay, sebab kita dapat yang bahagian kuasa n ni betul. And then bila kita guna rule of indices, walaupun dia pecahan, sebenarnya dia akan jadi satu nilai yang cantik. Negatif 2 darab negatif 2. Okay. So, tips dia nak tengok jawapan kita kat sini adalah you tengok pada kawasan yang ada kuasa n. Ini tak boleh terima, ini pun tak boleh terima. Yang ini confirm. Yang kuasa n ni tak akan berubah. Negatif 1/2 kuasa n ni memang you tak boleh nak ubah. Mungkinlah juga ada jawapan dibuat negatif 2 kuasa negatif 1 kuasa n. So dia mungkin dapat negatif 2 kuasa negatif n. Dia boleh buat macam tu. So dia akan jadi 4 darab negatif 2 kuasa negatif n. Tapi tak cantik lah negatif ni sebenarnya. So the answer is 4 multiplied by negative 1/2 to power of n. Okay. So sambung soalan nombor 5. The first term of a geometric sequence is 4. So this is A and the fifth term is 1/4, T5. If R is less than 0, find the common ratio. So sekarang ni T5. R to power of 4 is equal to 1/4. A pun kita dah tahu sama dengan 4. So R to power of 4 is equal to 1. Betul tak? Silap. 16. 4 bawa ke sini akan jadi divide 4 kan? So 1/4 is 1/16. Okay. Ya, ayo. So 1/4 multiplied by 4 is 1/16. So R to power of 4, kalau kita tekan punca kuasa 4, dia akan ada plus minus 1/16. Okay. Ataupun you boleh guna rule of indices 1/16 to power of 1/4. But we should have a plus minus lah kat situ. Tapi dia kata R is less than 0. So 16 ni apa? 16 is equivalent to 2 to power of 4. Betul tak? So dia sebenarnya plus minus 1/2. So your answer should be R is equal to, sebab kita punya R is less than 0. So because our R is less than 0, it should be negative lah. So jawapan kita adalah R equal to negative 1/2.
Simple je sebab kita bukannya buat simultaneous, kita direct masukkan dalam formula. A is equal to 4, T5 is equal to 1/4. Okay, so habislah bahagian sequence ni. So saya sambung soalan nombor 6. Which of the following is true? So kat sini apa yang you kena tahu sebenarnya? Yang mana yang betul? So dia bercakap tentang types of matrix. So you should know type of matrix lah. Kalau you tak tahu, you tak boleh jawab soalan ni. So ini apa? It's a column matrix. Betul ke? Ini satu row, bukan satu column. So it's not a column, it's a row matrix. This one has 2 rows and 3 columns. Row kita ada apa? 1, 2, 3. Column kita 2. Salah ni, terbalik. And then this one, it's a square matrix. Kenapa? Oh, row 3, column pun 3. Oh, betul lah. 3 by 3. Row dengan column sama. It's a square matrix. So this one is correct. This one upper triangular matrix. So kalau upper triangular matrix, kita sepatutnya ada nilai kat kawasan upper triangular ni 0. So it should be lower triangular. So our answer is this one, square matrix. Okay. Untuk soalan nombor 7. Let P and Q, if P is equal to 2Q, find the value of A and B. So, P ni adalah 2 kali Q. So, nilai P kat sini sama dengan 2Q. So, just compare the element lah. So, A minus B, kalau untuk elemen A11, A minus B is 2 times of -1. And then, sebab dia ada 2 unknown sini, so kita perlukan satu lagi equation. So kita ambil position untuk A21. A21 adalah 2AB sama dengan 2A minus B sama dengan 2 times of 0, which is 0 lah. So kat sini you boleh nampak equation pertama dengan equation kedua. Equation kedua ni lagi boleh guna untuk di-substitute ke dalam equation pertama. Ataupun you boleh guna elimination sebab kita ada negative B kat sini. So gantunglah. So kat sini kalau saya guna B sama dengan 2A, so saya masukkan dalam equation yang pertama, saya akan dapat A tolak 2A sama dengan -2. So A tolak 2A sama dengan negatif A sama dengan -2. So A sama dengan 2. So kat sini you nampak dah. Oh, A sama dengan 2 kat sini dengan kat sini saja. So yang mana satu? B sama dengan 2A. So B sama dengan 2 darab 2. So jawapan kita yang ini. A sama dengan 2, B sama dengan 4. Okay, so equality between matrix ni you kena tahu kalau saya nak buat. So P, element in P is 2 times its element of Q. Okay, itu nombor 7. Okay, nombor 8. Ya? Okay, Damia? Madam nak tanya. Tanya. Q. Nanti Q akan darab 2 kan? Maksudnya -1 darab 2, 0 darab 2, 4 darab 2, 5 darab 2. Tapi nanti nombor belakang dia lain ni. Lain madam. Yang sini? Nombor belakang dia. 4 darab 2, 5 darab 2. Betul? So soalan ni je ada error lah sebenarnya. Sepatutnya kat sini patut 8 dengan 10 lah kan? Belah sini kan? Dekat P ni sepatutnya 8 dengan 10, betul tak? Barulah sama dengan 2 darab 4 sama dengan 2 darab 5 kan? Betul tak Damia? Betul. So,
Kat sini ada minor error lah sebenarnya soalan ni. Tak apalah, yang penting you buat bahagian yang you nak kena cari tu. Okay ya. Boleh sambung? Okay, soalan nombor 8. Find the values of A and B. So A kat mana? Oh, A kat sini, B kat sini. So sebab matrik A, let's say matrik A tolak matrik B dah bersama dengan matrik C, maksudnya you buat elemen tu yang you nak cari tu ikut tempat dia. So kita nak cari A dekat position sini. So maksudnya kita ambil elemen A, tolakkan elemen dalam matrik B kat situ, tolak 2, sama dengan dapat apa sepatutnya? Kosong. So directly kita dapat A sama dengan 2. So dekat dalam jawapan A sama dengan 2 kat mana? Ada 2 je. 1, 2. So confirm yang ini dengan yang ni salah. So nak cari B pula, kita ambil untuk elemen kedudukan dekat A to 1. So A to 1 is here. So negative 4 minus B is equal to 3. So B is equal to negative 4 minus 3. So it's equal to negative 7. So jawapan dia B. Okay. Simple je. Kita tengok equality of matrix kat sini. Tengok pada elemen dia. Yang ni lagi direct, senang. You tak payah nak buat simultaneous equation kat situ. Tengok pada elemen dia. Nombor 9 ni, darabkan 2 matrix. Okey, soalan kat sini, jawapan dia semua 2 by 2. Maksud dia matrix ni mesti 2 by 2. Sebab apa? This is 2 by 3, this is 3 by 2. So your answer should be 2 by 2 matrix lah. Kalau you buat jadi dapat bentuk lain, salah lah you punya tu. Okay, so sekarang kita terus je buat multiplication tu. Jangan fikir banyak sebab bentuk dia dah memang dah ni. So row, column. Kalau siapa yang dah biasa guna calculator, maksudnya you boleh terus direct guna calculator. So negative 1, negative 1, plus 0, plus 3. So negative 1 plus 3 is 2. So mana jawapan yang ada 2? So C dengan D saja. So sekarang kita boleh check elemen dia yang tak sama adalah yang sini. So maksudnya you kena check yang kat situ. Yang lain sama. Yang lain tak kira. So check untuk elemen sini. Elemen sini adalah row 1, kolom kedua kan. So negatif 1, 0, 0. 1, 1, negatif 1. Tambah 6. It should be negatif 1 6. 5. So jawapan kita adalah C. Bukan D. Okay. Sebab apa? You tak payah check yang lain ni. Sebab yang lain ni sama elemen dia. Check yang elemen yang tak sama. Boleh ya? So tak payah lengkapkan pun tak apa sebenarnya. Tapi kalau you guna calculator direct dapat jawapan lah. Okay. Okay, soalan nombor 10. Ya. Ada nak tanya ke? Ada. Okay, nombor 10. P and Q. Find P minus Q transpose. So you kena buat dulu yang dalam ni lah. P tolak Q. So P tolak Q dapat apa? 1 tolak 0, 1, 5 tolak 3, 2, 0 tolak negatif 1 is 1, negatif 2 tolak negatif 2 is 0. So ini bawah PQ. So you kena transposekan dia. Sebab kita nak transpose. So daripada row jadi kolom lah. So 1, 2, 1, 1 ke kanan. Yang mana 1? Should be 1, 2, 1, 0. Betul tak? So mana jawapan dia? Saya salah kira ke? Thank you. 1, 2, 1. Minus kan? 1, 0 kan?
Apa saya buat? Sorry. Betul lah. Adalah jawapan. Ya Allah, ya Tuhanku. Mata kero. Sorry. Apa tengok tulisan sendiri. Buruk sangat kot tulisan saya tu, tak nampak. Tak maaf lah ya. Tu dapat jawapan A. Siapa yang tak transpose akan buat B. Padahal salah B. Okay. Ada yang confused, dia buat inverse. Itu tak boleh buat apa lah. Tengok ni transpose, jangan salah. Okay, so kita sambung soalan seterusnya, nombor 11. Given P is 1, 2, 3, 4, find the cofactor of matrix P. Cofactor. Cofactor. Ada yang buat cari inverse. Cofactor, you direct je cari minor, lepas tu you letak plus, minus, plus. Kalau saya akan letak dulu plus, minus, plus. Lepas tu, masukkan nilai. Apa minor? Minor bila kita tutup untuk satu kedudukan A satu-satu, kita tutup row 1, kolom 1. So, untuk tempat pertama adalah 4. Tempat kedua ni, 2 ni tutup row 1, kolom 2. So, jadi 3. Yang bawah ni tutup row 2, kolom 1. Jadi, tinggal 2. Yang ni tolak row 2, kolom 2. Jadi, 1. So, jawapan kita 4, negatif 3, negatif 2, 1. So, jawapan dia A. Okay. Simple. Ada yang salah buat. Padahal cofactor, you just have to put the sign and then you put the minor. Ada yang buat advance terus dapat inverse. Tu yang jadi salah tu. Inverse nak kena cari determinant. Lepas tu you kena transposekan dia. Saya tahu sebab inverse you guys boleh terus guna formula 1 over AD minus BC multiply with D, negatif B, negatif C, A. Terus guna soal formula yang kat sekolah menengah tu kan. Tapi tengok soalan tu minta cofactor. Okay, so untuk soalan nombor 12. Given matrix A, find M21. So sekarang ni you nak cari minor untuk kedudukan row 2, kolom 1. Mana tu? Row 2, kolom 1. This is 2, this is 1. So, this position. So, directly you buat apa? Delete row 2, kolom 1. Means that the minor should be determinant of 0, 3, 4, 0. Which is equal to 0 minus 12. So, it's negative 12. Ada yang cari cofactor. Dia nak minor. Kalau cofactor, you kena letak negatif dekat depan dia. Ni minor, you tak payah buat apa. Kira sahaja. So, jawapan dia adalah B. Okay. So, soalan C. So, C kat sini, dia bagi C is a cofactor of matrix A. Bila cofactor, kita nak cari X. So, you hanya perlu concern pasal X. So, X cofactor dia apa? C untuk row 2, kolom 3. So, row 2, kolom 3 sepatutnya akan ada negatif depan dia. And then, negative of the minor. So, what is the minor? So, untuk matrix A, you tutup kolom 2, row 2, kolom 3. So, sepatutnya akan ada 1, 2, negatif 2, kosong. Okay? So, you tak payah check tempat lain tu. You buat yang ni saja. So, apa you dapat? It's negative of 0 minus negative 4. So, negative, positive. So, it should be negative 4. Jawapan dia D. Ada yang buat negative 3 sebab apa? Dia buat 1 darab kosong sama dengan 1. Betul tak? Ada tak yang buat salah tu? Okay. So, jawapan dia negatif 4 sini. Okay. Soalan ke-14. Find X if determinant of A, matrix A is 2, 3, X5 is equal to negative 8. Senang je kan determinant AD minus BC. Maksudnya apa? 2 multiply by 5 minus 3X
3x equal to negative 8. So 3x is equal to 10 plus 8. Ten plus 8 is equal to 18. So x is equal to 6. Okay, seterusnya find determinant. Palang tu determinant. Bukannya absolute. Kalau matrix, dia punya palang mesti macam ni. Ini matrix. Ataupun ada yang guna macam ni, matrix. Elemen kan. Tapi bila palang straight macam ni, dia cakap tentang determinant. Dalam matrix, it should be a determinant. It won't be absolute. Absolute tak ada dalam ni. Okay. So determinant dia, sekejap cari apa tips dia kalau nak cari determinant ni. Siapa boleh beritahu kat saya? Tips ni penting untuk jawab soalan objektif. Apa tips dia? Siapa ingat saya cakap dah banyak kali? Tanda? Tak, tips nak cari determinant. Kita kan nak pilih row, kolom kan? So apa tips dia nak pilih row dengan kolom? Sama ada row ke kolom ke apa ke? Pilih banyak kosong. Itu yang paling penting. So janganlah buat row 2, row 1. Row 1 ni elemen ada 2. So kalau saya akan pilih sama ada row kolom 1 ataupun row 3. So biasa kita buat yang 1 lah kan. Paling mudah 1 ni. Tapi kalau kat sini ada elemen juga, so you pilihlah kolom row 3. So kat sini saya pilih row 1. So dia akan jadi 1 tolak darab dengan minor dia. Apa minor dia? Tutup row 1, kolom 1. So 06. Yang lain tu tolak kosong tambah kosong. So tak payah kira. So satu benda je yang you kira. So akan jadi apa ni? 1 darab dengan 4 darab 6, 24 tolak 5 darab kosong. Kosong. So jawapannya 24. Okay, direct je, betul tak? Dia takkan susahkan awak sebab soalan objektif kan. And then level 1 dan 2 sahaja. Boleh nak guna row lain atau kolom lain tapi membazir masa. Itu je. Okay. Soalan nombor 16. Dia suruh cari determinant of A transpose. Okay. Kat sini mungkin ada yang transposekan dulu A, lepas tu cari determinant dia. Sebenarnya tak payah pun tak apa. Sebab apa? Determinant of A transpose adalah sama dengan determinant of A. Betul tak? Maksudnya kalau kita ambil row dekat A transpose, maksudnya kita ambil kolom dekat A sebenarnya. So tak payah pun tak apa. Direct cari determinant of A. Determinant of A sama dengan 2 darab 1 tolak 3 darab 4. So dia akan jadi 2 tambah 12 jadi 14. Betul kan? Sangat simple. Okay, jom kita buat soalan nombor 17. Lagi 3 soalan ni kan. Given matrix A, 3, 6, 2, 4. Which of the following correct statement? Adjoin dia. Ui, banyaknya nak kena cari. So sekarang ni nak buat apa? Adjoin dia. Adjoin tu apa? Cofactor transpose. So you kena cari cofactor dulu. So cofactor plus minus minus plus. And then tutup row 1 kolom 1 4. Row 1 kolom 2 2. Row 2 kolom 1 6. Row 2 kolom 2 3. So transposekan dia dapat apa? 4 negatif 2 negatif 6 3. You kena buat benda ni baru tengok betul tak? Okay, betul. And then inverse. So you dah ada adjoin. You tinggal cari apa? Determinant dia. So determinant dia apa?
AD minus BC kan? It should be determinant of A dia patutnya 3 darab 4 tolak 2 darab 6. So betul tak ni? Salah kan? Salah. Ha. Tapi kan 3 darab 4 tolak 2 darab 6 sama apa? Kosong. Betul tak? So nombor 2 ni salah. Nombor 3 betul tak? Betul. Nombor 3 betul? Betul. 1 dan 3 saja betul. Sebab apa? Sebab determinant kalau kosong maksud dia adalah it's a non-singular matrix. Bila non-singular ada inverse. Ini ada dia cakap dalam lecture. Tapi kalau you tak take note memang tak ada jawab lah. So 1 dengan 3 statement yang betul. So statement kedua salah. Terbalik determinant dia. Memanglah nilai dia 12-12. Tapi sebenarnya formula dia adalah AD minus BC. Okay. Jom kita cari soalan nombor 18. Kecilnya lah soalan yang ni. Okay. Given the matrix of 2, -3, 7, -6 is 1 over m of -6 and -7, 2. Determine the value of m plus n. So nak kena cari nilai m dengan n lah. Ui. Macam susah je soalan ni. Kan? Boleh jawab tak soalan ni? Oh, ni inverse dia. Bila terlepas perkataan inverse tu habis lah. So apa yang kita nak cari? M ni sebenarnya determinant. Betul tak? So determinant, kalau ikut formula inverse sama dengan apa? 1 over AD minus BC. Lepas tu dalam matrix tu kalau you ingat D, A, negatif B, negatif C. Betul tak? Siapa yang ingat formula lah. Okay, so maksudnya nilai N kat sini adalah negatif B. So what is our B? B is negative 3. So, N sama dengan negative 3 which is equal to 3. Lepas tu nak cari yang M. M is AD minus BC. So, what is AD? 2, -6 minus BC, -3. 7, -3. So, we have this one is 21 minus 12. So, 21 minus 12 is equal to 9. So M plus N is equal to 3 plus 9. 9 plus 3 which is equal to 12. Yes. Okay, so dia cakap pasal given the inverse of matrix is, this is inverse dia. So you just compare lah dengan formula yang you buat sendiri. M ni apa? N ni apa? Itu saja. N ni sebenarnya adalah negative of B. Sebab tu dapat 3. Okay, last question. Given P and Q, find Q inverse is PQ equal to 2I. So this one is actually by using properties, betul tak? So kalau PQ sama dengan 2I, so Q inverse sama dengan apa? So kita kena guna properties lah. It should be 1 over 2 of P. Sebab PQ is 2I. A, B is equal to KI. Kalau ingat properties. So, A inverse akan jadi 1 over KB. B inverse akan jadi 1 over KA. Sama juga lah macam ni. So, what is Q? It's half of P.
So what is half of P? 1/2 of matrix P. 4, -2, 3, -1. So directly it's equal to 2, -1, 2, -1/2. So jawapan dia ialah matrix C. Mungkin ada yang tersilap, dia darab 2. Dia PQ equal to 2I. So Q inverse equal to 1/2 P. P inverse equal to 1/2 Q. Gunakan properties of ABKI ni. Boleh ya? So habis dah. Kita bincang tak sampai 40 minit. Kan? Maksudnya kalau you buat seorang-seorang pun kejap lagi cepat lah. Okey ke? Ada soalan nak tanya? Kalau tak ada, saya nak sambung dengan tutorial. Okey, tapi sebelum kita sambung tutorial tu, saya rasa boleh kot. Kalau nak rehat, Sat. Nak rehat tak? Nak. Pukul berapa nak start balik? Pukul 9. Kejap sangat lah. Ke tak apa? Pukul 9 kita start? Boleh? Sempat lah ambil makanan kejap. Boleh, madam. Okey. Okey, kita rehat Sat. Pukul 9 jumpa balik. Saya ada kat sini je. Siapa nak tanya soalan boleh tanya. It's today. Macam seronok je guna OneNote ni. Tak loading sangat. Okay. Cari inverse. Sketch the graph. The domain of its inverse. Mana telefon saya? Oh. Semua dah vaksin belum? Siapa yang belum vaksin tu bolehlah pergi walk in vaksin kat mana-mana yang ada tempat walk in lah. Kedah dah banyak ada tempat walk in. Korang pun dah layak nak decide untuk diri sendiri.
madam. Ya. Yang trial UPS malam tu. Madam ambil markah ke sebagai markah BB ke tak? Taklah. Itu trial je. UPS betul-betul nanti baru dapat markah kita kira. Alright. Jangan risau sebab itulah kita buat trial. So you boleh bersedia untuk UPS yang sebenar. Sebab semalam ada yang insiden. Awal? Tertutup awal? Bukan. Dah isi habis. Lepas tu bila tak tekan submit tu rupanya nombor matrix tak isi lagi. Lepas tu bila isi nombor matrix, jawapan yang bawah-bawah semua dah hilang. Alamak. Alamak. Saya dapat sarapan. Thank you. Kena hati-hatilah ya. Nombor matrik tu penting tau sebab mungkin ada yang kes kawan awak dia dapat email baru. Dia dapat email baru tapi dalam GC dia guna email yang lama. Dalam G form dia guna email baru. So dia tak boleh nak auto detect markah awak dalam GC tu. Kalau ikutkan saya boleh import je grade awak daripada G form masuk ke dalam GC. So dia tak boleh saya nak kena buat manual. So kena hati-hatilah sebab tu saya letak nombor matrik sedang saya nak cari. Kalau ada masalah. Okay, saya rasakan untuk yang berada dalam YouTube better you guys komen dekat mana-mana post saya dalam Telegram channel ataupun kalau you masuk dalam group channel saya, you boleh terus komen kat situ. Lagi cepat saya tengok. Sebab YouTube ni tak ada notification. Okay, siapa yang hantar saya tak check lagi tu. Nanti saya boleh check. Tapi sambil-sambil tu you guys check jugalah. Kita akan bincang lepas ni dalam kelas kita. Untuk soalan nombor 11C dengan 13C. Shopee. Ada api Langkawi ke? Ikutlah dah habis dapat dos 2 dah semua. Nanti bulan 10 kita ada cuti seminggu, tahu kan? Tahu. Tapi kena kalau korang nak pergi berjalan ke Langkawi tu hati-hatilah ya. Sentiasa jaga SOP. InsyaAllah kalau dah vaksin, dia punya efek dia tak teruk sangat lah. Tapi kalau boleh janganlah bagi kena. Kesian paru-paru awak. Itu je. Okay, untuk inverse ni okay tak? Susah tak buat inverse? Siapa yang ambil admath dulu kat sekolah pernah belajar kan buat inverse ni? Cumanya kat sekolah mungkin teknik dia lain. Okay? Tapi sebenarnya apa teknik yang saya ajar tu yang sebenarnya lah. Bukan tak boleh buat yang kat sekolah tu yang guna leg Y tu. Tapi you jangan lupa ganti balik F inverse X tu apa.
Bukan ditinggalkan sebagai X sama dengan apa semua. Okay. So untuk lecture ketiga ni, memang you belajar pasal inverse. Tapi sebelum you nak cari inverse, first of all you kena tentukan, kalau soalan sana, show that the function has inverse. Apa maksud has inverse? So function yang ada inverse mestilah function yang one to one. So you kena tahu macam mana nak tunjukkan function tu one to one. Kalau one to one, barulah dia ada inverse. Okay, so soalan ni sebenarnya cakap show whether it's a one to one or not. Okay, kalau nak buat one to one, maksud dia apa? Kita boleh guna algebraic method ataupun graphical method. So kalau kat soalan nombor 13, kita buat nombor 13 dulu tau. Sebab sepatutnya soalan ni yang sampai dulu. Algebraic approach, maksudnya you kena guna properties f of x1 equal to f of x2. Kalau you dapat showkan x1 sama dengan x2, maksud dia adalah one to one. Kalau it's more than x1 lebih, tak ada satu saja ada banyak, maksudnya dia bukan one to one. Okay, so kalau macam ni, kita gantikan x kita dengan x1 untuk belah kiri. Lepas tu kita gantikan x kita dengan x2 untuk belah kanan. So apa fx kita? 2x tambah 1. So untuk fx1 dia akan jadi 2x1 tambah 1 sama dengan 2x2 tambah 1. Okay. Untuk 1 tambah 1 tambah 1 boleh di-eliminate dengan kita tolak 1 untuk setiap bahagian. So kita akan dapat 2x1 sama dengan 2x2. Tolak 1, tolak 1. Dua belah tolak 1 akan hilanglah plus 1 ni. And then untuk hilangkan 2 ni, x1 kita buat 2 bahagi 2x2. So tinggallah x1 sama dengan x2. So kita dapat showkan bahawa untuk setiap nilai y akan ada satu nilai x sahaja. Dia tak akan ada lebih daripada satu nilai x. Barulah kita tahu dia adalah one to one. So this is our y. Actually we are talking about y1, y2. You should have the same x lah. x1 should be equal to x2 lah. Dia tak akan dapat nilai lain. Okay. So barulah kita cakap yes, f is one to one. Okay. Okay. Ini untuk soalan 13A. So untuk soalan 13B. 13B kan? Saya suruh 13B Saya suruh 13B. Sorry. Okay. So sekarang kita ada kuadratik. So f of x1 equal to f of x2. So we should have x1 square plus 2x1 sama dengan x2 square plus 2x2. Okay, so x1 dengan x2 ni tak sama. So you tak boleh hilangkan dia. So macam nak buat kalau kuadratik? Always remember if we have fx is a quadratic function, maksud dia you kena buat apa? You kena CTS kan dia. You kena complete the square. Okay, so kalau kita buat untuk belah kiri, maksud kita akan buat untuk belah kanan jugalah. Bentuk yang sama lah. So kalau saya buat CTS kat sini, apa yang saya dapat adalah x1 plus 1 square. And then we will have minus 1 square. Betul tak? Sebab it should be b over 2a lah. So our b is 2 divided by 2, a is 1. And then kalau kita dah tambah kat dalam, kita kena tolak kat luar ni. So belah kanan pun sama, cuma x2 plus 1 square minus 1 square. So 1 ni kita boleh hapuskan dia. So yang tinggal adalah x1 plus 1 square equal to x2 plus 1 square. So nak hilangkan square apa kita buat? Kita square root kan. Bila square root, you kena sentiasa ingat. Bila square kuasa 2, square root kan dia, puncakan dia, dia akan ada plus and minus. So plus and minus of x2 plus 1 square. So this square and square root can be eliminated. So it should be x1 plus 1 equal to plus of minus
X2 plus 1. So, jawapan you bukan satu. Ada dua. So, X1 plus 1 boleh jadi positive of X2 plus 1 ataupun X1 plus 1 boleh negative of X2 plus 1. So, kalau yang positif, so directly X1 sama dengan X2. Tapi yang ni, X1 akan jadi sama dengan negative X2 minus 2. Okay? Sebab apa? X ni untuk semua. Betul tak? Dia tak ada limit kat situ. So, kita ada dua jawapan. So, function F ni adalah one to one ke tak? It's not one to one. Why? Because we have two value of X and Y. Dua nilai X untuk satu Y. It's not a one to one lah. Okay? Boleh ya? Okey tak ni? Untuk soalan B. Okay. Okay. Okay, so kita sambung soalan C. Fx equal to square root of x minus 3 when x more than or equal to 3. Betul lah. Domain dia sebab apa? Dalam ni should be more than or equal to 0. So, fx1 should be equal to fx2. So, it will be square root of x1 minus 3 equal to square root of x2 minus 3. So, nak hilangkan square root, kita buat apa? We square both sides lah. Itu je. Bila square both sides, yang tinggal adalah x1 minus 3 equal to x2 minus 3. Directly, x1 is equal to x2. So, F is 1 to 1. Untuk soalan C. Untuk soalan D, dia kuadratik juga. So, step dia patutnya sama macam soalan C, soalan B. Okay? Tapi sekarang ni kita dah ada dalam bentuk complete square. Kita ada x kat tengah-tengah. So, kita ada belah kiri negative x1 square plus 1 equal to negative x2 square plus 1. So, this plus 1 can be eliminated because it's just a constant. So, we have negative x1 square equal to negative x2 square. So, negatif ni pun hilang. So, kita nak hilangkan x1 square. Kita square root both sides. So, square root akan jadi plus minus square root x2 square. So, x1 equal to x2 or x1 equal to negative x2. Tapi untuk soalan ni kan, untuk soalan ni, dia dah cakap dah, x should be more than or equal to 0. Maksud dia apa? Kita tak boleh ambil negatif ni. This one kita reject. Okay? Bila kita reject dia, maksud dia apa? X1, x should be more than or equal to 0. So, x1 should be equal to x2 only lah. So, D adalah 1 to 1 ke tidak? Kelas. Rasa-rasa D 1 to 1 ke tidak? Yeah. Betul? Okay, X1 dia sentiasa positif kan? Kalau dia X1 sama dengan negatif X2, contohnya X1 tu adalah 3. So, salah satu dia lagi, satu lagi adalah negatif 3. Boleh ke terima? Tak boleh. Tak boleh kan? Okay. So, dia 1 to 1 ke tak? Tak. Tak. Okay, dia tak 1 to 1 lah. Sorry.
Okay, so kita sambung soalan E. Okay, fx equal to 1 over x, where x shouldn't be 0 lah. So fx1 equal to fx2, so 1 over x1 equal to 1 over x2. So directly kita boleh compare kan sebenarnya x1 sama dengan x2 je lah. Okay, simple, yang ni direct lah, sangat senang. So this is f is 1 to 1. Tu untuk soalan F. Soalan F ni macam dalam lecture. Dah ada kan? Okay, kita tengok fx1 equal to fx2. So x1 plus 2, the absolute is equal to absolute of x2 plus 2. So how to eliminate the absolute? We have to use the definition of absolute equation lah. So apa yang akan jadi? Ia akan jadi x1 plus 2 is equal to plus minus of x2 plus 2. So you akan dapat x1 plus 2 equal to x2 plus 2, or x1 plus 2 equal to negative of x2 plus 2. Kalau yang belah kiri directly x2, yang belah kanan x1 is equal to negative x2 minus 4. So we have two solution here. So F is not one solution. We have two value of x for one y. So it shouldn't to be like that lah. It shouldn't be like that for a one-to-one function. So soalan mana yang ada inverse? Semua kecuali F dengan B. F dengan B tak ada inverse. Yang lain ada inverse. Okay, setelah untuk soalan nombor 13, kita patah balik soalan nombor 11. Okay, boleh ke cari dia punya inverse, lepas tu lukis graf, lepas tu cari domain? Apa domain untuk inverse? Domain untuk F inverse sama dengan range untuk F itu. Function original F. So you boleh cari mana-mana lah. Nak cari domain untuk F inverse ataupun you nak cari range untuk F and then you compare kan dia. You relate dengan domain of F inverse. Okay, so untuk soalan nombor 11, find inverse of each of the following function. In each case, sketch the graph and state the domain of its inverse. So to find inverse, we always use the properties of F composite F inverse equal to X. Mesti guna yang ni. Okay. Guna ni tak payah banyak kerja. Simple, direct je. So what is F of F inverse? Dia adalah composite F. Input dia adalah F inverse sama dengan X. So yang kita ada kat dalam ni adalah Fx. So kalau untuk F of F inverse maksudnya X kita digantikan dengan F inverse. So belah kanan ni X dia pun kita gantikan dengan F inverse. So apa akan jadi? Dia akan jadi F inverse kuasa 2 tambah 1 sama dengan X. Okay. So lepas tu apa kita nak buat? Kita jadikan F inverse ni sebagai perkara rumus. So kita kena hilangkan 1 lah kat sini. So F inverse X kuasa 2 sama dengan tolak 1. So belah kanan akan jadi X tolak 1. So nak hilangkan square kat sini, kita buat apa? Square rootkan belah kanan. Okay, kita square rootkan dia. Bila square root dia akan jadi apa? Kita akan ada plus square root of X minus 1 lah. So bila ada plus and minus, apa kita nak buat? Kita kena tengok domain yang diberikan untuk function tu. Dia kata X dia hanyalah untuk more than or equal to 0. X ni apa? Domain untuk F. Kalau domain untuk F, dia adalah range untuk
inverse. So nilai Y untuk inverse dia pun mestilah lebih besar atau sama dengan kosong. Okay, maksud dia apa? Kita hanya ambil F inverse yang lebih besar atau sama kosong, maksudnya yang positif. So maksudnya apa? F inverse kita adalah positif X. Kita tak ambil yang negatif. So this is our F inverse lah. Boleh? Simple kan? Okay. Sebab domain kita, X is the domain of F, means that it's equal to the range of F inverse. So range of F inverse maksudnya nilai Y. F inverse nilai Y dia. So nilai Y tu kena positif. So kita ambil yang positif saja. Sekarang dia nak domain of its inverse. So domain of its inverse maksud dia apa? Kita tengok kalau kat sini, kalau kita nak cari direct domain dia. So our function of F inverse is a surd function. Surd function maksud dia apa? Kita kena pastikan everything inside the surd is more than 0. Maksudnya apa? Domain of F inverse, this X minus 1 should be more than or equal to 0. So X should be more than or equal to 1. So the domain is, it's starting from 1 to infinity. Ataupun kalau you nak gunakan range F, macam nak cari range untuk kuadratik, you tengokkan dia punya minimum or maximum point. It depend lah you nak guna cara yang mana paling senang. Kalau saya sebab dia surd, lagi senang saya guna yang cari je domain untuk F inverse direct ni. Bergantung pada soalan. Okay. Soalan nombor 11B ni yang saya suruh hantar tu kan. So saya tengok ramai yang buat betul. 13B tadi yang salah. So check lah, siapa yang saya belum check, awak check. Nanti saya akan check juga dalam Telegram tu. So apa yang you kena buat, you kena nak cari inverse. Sama macam you nak tunjukkan dia one to one. You kena jadikan dia dalam bentuk CTS lah. Complete square. Okay. So complete square dia. Sebelum nak complete square, you kena expand dulu. This is equivalent to x squared minus 6x plus 8. Okay. So this is your quadratic function. And then untuk complete square, dia akan jadi x minus 3 square minus negative 3 square plus 8. So x minus 3 square, this is 9, negative 1 plus 8 is negative 1. So this is your fx lah, in complete square form. So dah ada fx, barulah kita boleh cari f inverse. So f of f inverse is equal to x. So you gantikan x untuk fx ni dengan f inverse. So apa yang you dapat will be f inverse x minus 3 square minus 1 equal to x. And now you just have to rearrange dia. Jadikan f inverse sebagai perkara rumus. So f inverse x tolak 3 kuasa 2. Nak hilangkan negatif 1, kita kena tambah 1 untuk kedua-dua bahagian. So belah kanan akan di x tambah 1. So nak hilangkan square f inverse x minus 3 equal to square root plus minus square root of x plus 1. So f inverse x is equal to 3 plus or minus of square root of x plus 1. Tetapi apa yang kita ada, soalan tu cakap nilai x mesti lebih besar atau sama dengan 3. Okay. Since x is more than or equal to 3, maksud dia apa? Nilai y untuk f inverse dia pun mesti lebih besar atau sama dengan 3. Sebab ini domain untuk f, so the range for f inverse means that the f inverse x also should be more than or equal to 3.
So yang kita ada kat sini 3 plus and minus. So yang mana satu akan lebih besar atau sama dengan 3? Yang tambah. Kalau tolak, you akan dapat nilai yang kurang daripada 3. Sebab apa? Square root ni mesti sentiasa positif lah nilai dia. Dia tak akan dapat negatif kat situ. So tolak, bila 3 tolak something akan jadi kurang daripada 3. That's why we just have to take the positive. So 3 plus square root of x plus 1. Itu sahaja. Boleh? Dah faham dah kot sebab soalan A pun macam tu kan? Kita bergantung pada domain untuk F. So range untuk F inverse pun mesti sama macam domain. Which is more than or equal to 3. So sekarang ni apa domain untuk function ni? Domain untuk F inverse. Kalau set ni saya suka nak cari domain dia. X plus 1 always more than or equal to 0. So x should be more than or equal to negative 1. So the domain is equal to, it's starting from negative 1 to infinity. Okay? So ini yang patut you buat. Oh. Saya tak sketch graph ah. Lupa. Mari kita sketch graph untuk soalan A dengan B. Nak lukis graph ah. Sketch in each case, sketch the graph and state the domain of its inverse. Dia sebenarnya nak graph apa? Graph F ke F inverse? So you sebenarnya kena lukis graph apa? Sepatutnya you lukis inverse je. Tapi saya terima je lah jawapan korang tu kan. So kita nak lukis inverse je. Lain lah kalau dia kata sketch both F and F inverse. Okay? So kalau F inverse ni, kalau untuk graph ni, directly kita nak lukis graph apa ni? It's just a set function kan? So kalau set function, apa kita buat? Kita carikan critical point dia. So kita tahu domain is more than 1 and then we know that the range is more than or equal to 0 kan? So range dia F inverse sama dengan from 0 to infinity. So critical point kita adalah 10. So 10 is here. And then it's going right, it's going up. So graph kita adalah macam ni. The F inverse X. Okay. Kalau untuk soalan B, critical point dia apa? Kita ada negatif 1 and then range dia adalah ini F inverse kan? F inverse. Range untuk F inverse adalah more than or equal to 3. So dari 3 sampai infinity. So critical point dia apa? Negatif 1, 3. So graph kita negatif 1, 3 kat sini. Negatif 1. Saya pesan kat korang kan, buat lukis graf tu bagi logik. Saya pun nak kena logikkan jugalah graf saya ni. Skala tu bagi nampak logik lah. So negative 1 and 3. So this is the, and then it's going to the right, it's going up. So our graph is here. This is F inverse. And then it will cut at one point. Apa tu? That is when x equal to 0 kan? Sebab y-intercept. So when x equal to 0, y equal to 3 plus 0 plus 1. So 3 plus 1, this one is 4. Okay, ini graph kita.
Okay, ramai yang lukis kan graf dia naik-naik baru turun balik. Salah untuk cert dia akan naik je. Mungkinlah dia punya tu tak ni tapi dia takkan turun. Dia takkan turun. Ramai yang buat turun balik. Tu yang saya pangkah tu. Sebab bukan basic shape untuk cert function. Kena hati-hati. Okay. Settle dah untuk soalan A dengan B. Kita buat soalan C. Okay. Jom buat soalan C dengan D pula. Saya nak guna pen warna hijau ke? Tukar warna boleh tak? Purple. Okay. Okay. Soalan C. Fx equal to x cubed minus 3. It's a cubic function. So, by using properties of f inverse x is equal to x. So, kita gantikan x kita dengan f inverse. So, kita akan dapat f inverse of x to power of 3 minus 3 is equal to x. So, let f inverse as the subject. Ada kuasa 3 akan jadi x tambah 3 belah kanan. So, nak hilangkan kuasa 3 ni kita buat apa? Punca kuasa 3 x tambah 3. So, dia ada plus minus ke kalau kuasa 3? Kalau kuasa 3 tak ada plus minus. And domain dengan range untuk kuasa 3 sentiasa negative infinity to infinity. Sama cari dia. Apa hidung saya ni? Okay, so apa you buat? You just have to find the domain lah. Domain range sebab domain untuk F inverse sama dengan range untuk F inverse. Untuk F. Apa? Betul? Okay. So, apa you buat? Ambil je lah range untuk F. Apa range untuk F kita? Kalau untuk cubic sentiasa from negative infinity to infinity. Okay, you tak belajar nak lukis macam mana kan? Untuk cube root. Betul tak? So, kalau tak belajar, sebab tu kita boleh guna reflection. Nanti you padam je yang F tu. Okay. So, nak lukis graf dia, kita terpaksa lah lukis graf function dulu. F dulu. So, graf F adalah x kuasa 3 tambah 3. So, bila x sama dengan kosong, y sama dengan 3. So, dia akan reflect dekat 3. Dia akan tukar dekat 3. And then, dia adalah x kuasa 3. So, x kuasa 3, tolak 3 lah. Minta maaf. So, tolak 3. Saya tersalah. So, tolak 3. So, patutnya when x equal to 0, tak boleh lah. Dia kena apa tu? When x equal to 0, y equal to negative 3. So, graf kita akan jadi macam ni. Just shift sebanyak negative 3. So, this is our F. So, untuk kita punya effect, untuk F inverse, so saya guna pen warna lain. F inverse kita patutnya dia akan ada intercept dekat negative 3 dekat paksi X lah. And then you just have to reflect at y equal to x. This is y equal to x. So the graph should be macam tu lah. So this is our graph F inverse x. Lepas tu you padam pun tak apa. Sebab you guna pensel kan. So you boleh padam F kalau dia tak minta.
Okay, dapatlah kita punya F inverse punya graf. Okay, so sekarang untuk soalan D pula. Macam warna dia. Okay, untuk soalan D, fx is equal to square root of x plus 2 plus 1. So f of f inverse x f of f inverse x equal to x. So gantikan x kita dengan f inverse. So ia akan jadi square root of f inverse x plus 2 plus 1 equal to x. Pastikan you tulis set dia tu dengan betul. So, apa yang you dapat? F inverse of x plus 2 sama dengan x minus 1. Ada square root here. So, nak hilangkan square root, kita buat apa? We square both sides. So, F inverse of x plus 2 equal to x minus 1 square. And then plus 2, F inverse of x is equal to x minus 1 square minus 2. Okay, this is our F inverse. Dah dapat dah. So, apakah domain untuk F inverse? So, sebab dia kuadratik, domain dia you kena tahu minimum point dia. Tapi biasanya domain untuk kuadratik, domain untuk kuadratik tak payahlah, dia from negative infinity to infinity. So, domain dia adalah of F inverse kuadratik kan? Dia sentiasa dari negative infinity to infinity. Ataupun you tengok daripada range. Juga you tengok range lah. You tengok range untuk set function kita ni. Kalau ikutkan, because x plus 2 is always more than or equal to 0. So set x plus 2 is always more than or equal to 0. Set x plus 2 is plus 1. Sorry ya. Saya patah balik tadi. Okay. Plus 1 is always more than equal to 1. So this y is always more than equal to 1. So range untuk f sama dengan from 1 to infinity. Okay, sorry ya. Dia kuadratik ni asal dia daripada set. You tak boleh direct ambil kuadratik ni punya domain lah. So dia kena bergantung pada range daripada function dia. So domain of f inverse samalah dengan range untuk f, which is starting from 1 to infinity. Kalau tak, dia takkan ada inverse. Okay, sebab kuadratik you tak boleh ambil semua. Okay, sorry ya. So domain should be from 1 to infinity only. Okay, sekarang nak lukis dia. Lukis a quadratic kan, daripada 1 sampai infinity. So graf kita, nilai x dia start at start at 1 up to infinity nilai x dia. Okay, 1. So dekat 1 nilai y dia apa? Nilai y dia adalah negatif 1, 1 tolak 1 kosong. So negatif 2. So negatif 2 dekat sini. So this is the minimum point and then it's a quadratic, right? So it should be positive x square. So kalau positive x square maksudnya kita kena smart. So this is our graph of f is. So dia intersect kat mana ni? This is when y equal to 0. When y equal to 0, 0, 2, set 2, 1 minus 1 plus set 2 lah sini. 1 plus set 2. Okay, so this is our graph for question D.
Don't forget to put the label. X exists, Y exists. The minimum point here. And the graph will intersect. Okay? Boleh ya? Okay, so last question, number 12. Saya nak pindah tempat lain. Serabut. Ya? Saya tak faham yang graph tadi tu. Apa? Tak dengar lah. Awak cakap apa? Saya tak faham yang tu, yang medetan, tu yang 1 tambah 2 tu. Graf-graf tadi tu, yang medium. Itu cari intercept je. Okay. Intercept bila y sama 0, so you cari nilai dia. So maksudnya x minus 1 square minus 2 sama 0. So cari nilai x tu. Mana nilai y saya tadi? Function soalan nombor 12 tadi. Sekejap. Hilang dah nombor 12. Okay. Okay, this is our last question to discuss for today ya. Sebab lepas ni saya bagi link untuk lecture keempat. You boleh tengoklah lecture keempat dan try buat soalan tutorial untuk lecture keempat tu. Okay, dan saya tak akan bagi assignment lagi. Bukan assignment, saya tak akan bagi homework ya kali ni. Sebab apa? Saya nak awak prepare untuk UPS 2. Okay, jom discuss soalan nombor 12. Okay, the function f and g are defined by fx equal to 1/2 natural log x and gx is, soalan kat sini kena betulkan sikit, square root of x saja. When x is more than or equal to 0. First of all, they ask you to find f of g. So untuk soalan A ya, f of gx. So this is composite only. So we replace the gx first. Gx is set x. And then untuk fx, apa fx? 1/2 ln x. So kalau dia set x, dia akan jadi 1/2 of natural log, bukan x tapi set x. Okay, yang ni you boleh pemudahkan dia sebab apa? Set x ni sama dengan apa? Sama dengan x kuasa 1/2. So 1/2 ni you boleh jadikan dia koefisien. 1/2 dan 1/2 jadi 1/4 of natural log x. So ini untuk soalan A. Okay, untuk soalan B, you nak cari inverse of f of g. Okay, so sekarang ni f of g inverse, kalau you guna properties f of g, composite f of g inverse, panjang kan? So why don't we let f of g ni sama dengan hx. Okay, so f of g inverse adalah f of g inverse adalah h inverse. Kita nak cari h inverse ni ya. So kita guna properties h of h inverse equal to x. So h of h inverse x equal to x. Okay. So sekarang apa dia h? H kita 1/4 ln x. So kita gantikan x dengan h inverse. So 1/4 natural log of h, apa h pula? X. Betul lah? H inverse x sama dengan x. X ni kita ganti dengan h inverse. So macam mana nak jadikan h inverse x sebagai perkara rumus?
So 1/4 ni kita bawa ke kanan dululah. Tinggalkan natural log sahaja. So akan jadi 4x. So nak hilangkan natural log, kita buat apa? Kita letak exponent. Power of natural log of h inverse x. Belah kanan pun exponent to power of 4x. So e log base e akan hilang, tinggallah h inverse x sama dengan e to power of 4x. Okay, itu kita punya h inverse x, which is kita punya apa sebenarnya ni? Kita punya f of g inverse x is equal to e to the power of 4x. Boleh? Boleh tak? Tanya kalau tak tahu, tak faham. Boleh, madam. Boleh ya? Walaupun dia ambil masa sikit tapi boleh ikut faham kan? Okay, lepas tu soalan seterusnya dia tanya apa? Find f inverse and state its domains. So fx kita sama dengan 1/2 natural log x. Dia suruh cari inverse. Kita nak cari inverse. So kita guna properties yang sama, which is f of f inverse equal to x. So kita gantikan x kita dengan f inverse, so akan jadi 1/2 natural log of f inverse x. So nak hilangkan, tinggalkan log ni. So kita jadikan darab 2 dapat 2x. So f inverse x sama dengan e to the power of 2x. Sama macam soalan B tadi, cuma koefisien dia tadi tu beza. Okay, dah dapat f inverse, dia tanya apa lagi? Buat state a domains. Okay. Domain dia, sebab dia kata range dia, kita kena tengok range untuk fx kita lah. So apa range untuk fx kita? Range untuk log apa dia? Range untuk f adalah always negative infinity to infinity kan? So maksudnya untuk f inverse pun sama lah, sebab dia exponent, it's from negative infinity to infinity. Okay, mungkin korang tak belajar lagi benda ni, tapi dalam lecture seterusnya, lecture 4 yang saya akan bagi video ni, dia akan terangkan apakah range, apakah domain untuk exponent dengan log. So bahagian ni nanti you boleh tengok jawapan, kaitkan dengan lecture note tu. So ini jawapan dia untuk soalan C. Okay, soalan C ni domain dengan range you tak belajar lagi. Tapi nak composite dengan nak cari inverse ni you dah belajar lah. Okay, last kali composite G of F. Soalan D. G of F inverse. G of F inverse kan? Okay. So G of F inverse. G of F inverse X. So F inverse tadi kita jumpa. G of 2x. So apa G kita? Function G adalah set x. So kita gantikan bukan set x tapi set of e to the power of 2x. So set ni apa? Square root ni sebenarnya apa? Dia adalah kuasa. Kuasa apa? Square root ni kuasa apa kelas? Kelas Kuasa 1/2. Kuasa 1/2. So it's power of 1/2. We use the rule of indices. 1/2 multiplied by 2x is x. So G of F inverse is actually e to the power of x only.
Okay. So this one mungkin you macam blur lagi kan. Macam mana daripada log ke exponent. You just have to apply the theorem of log. The properties and the theorem of logarithm. Okay. Law dia pun you kena guna. So chapter 1, chapter 2 tu memang penting. So ini sahaja untuk soalan nombor 12. You cari composite, you cari inverse. Lepas tu you kena state domain juga kat situ. Boleh So habis discussion kita sampai soalan nombor 13. Okay, untuk next class hari Rabu, sepatutnya kita akan discuss sambung soalan nombor 14 sampai patutnya sampai habis pun boleh. Okay, tak apalah. Kita tengok nanti macam mana kita bincang dalam tutorial hari Rabu ni. Try tengok lecture, video saya akan bagi lepas ni. Lepas tu, try lah buat soalan tutorial. Dapatkan, fahamkan macam mana nak buat apa semua. So, habislah lecture keempat kita. Nanti lecture kelima, saya akan bagi video pada hari Rabu. Okay, ada apa-apa soalan? Cikgu. Ya. Boleh 13D itu 1 to 1 atau bukan 1 to 1 function? Not 1 to 1. Not. Okay, thank you. Okay. Sebab kita akan dapat 2 nilai kat sini. Untuk X dia. D, donkey. Oh, donkey, sorry. It's a 1 to 1. Because our X here is more than 0 only. So we cannot take the negative. Why? Even though X1 positive, you get negative value. So tak boleh. So it should be a positive value. Always positive. So we have to reject the X1 equal to negative X2. Okay? Okay, thank you. Okay. So, I think that's all for today. Ini saya guna one notebook tau. OneNote. So, kalau saya boleh share, saya macam nak try export tengok. Boleh export kepada PDF tak? Boleh export pada Word, PDF pun boleh. So, saya boleh bahagilah ikut page ni. So, tak adalah berat sangat kan untuk korang kan? Contohnya saya try convert to PDF. Untuk page ini sahaja. Page ke section lah? This one is page. Okay, so saya try export to PDF for this page. Export. Mana AM? To chapter 5, 11 to 13. Okay. Try. Okay, tengok. Boleh jadi tak? So, habis discussion saya bagi dah bentuk PDF jadi senang kot. Untuk you guys rujuk balik. Nak save ni lama juga So nanti saya akan bagi kat dalam Telegram lah ya. So kalau ada apa-apa soalan boleh tanya sampai pukul 11 ni. Lepas tu you pergi kelas seterusnya. So kalau tak ada apa-apa boleh say goodbye. And thank you and good luck for this Tuesday. Jangan lupa 9 malam. Bukan 9.30 malam. Tengok masa tu betul-betul 9 malam. Okay, saya nak masukkan dalam Telegram kita. So boleh check Okay, thank you class. Bye. Thank you, madam. Thank you, Sarang hai. Bye. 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 Thank you.